Jadi hari ni aku nak share tanda-tanda korang perlu tukar minyak enjin korang tu. Yang pertama sekali, warna minyak enjin korang tu bertukar menjadi hitam disebabkan kotor lah minyak enjin korang tu. Kebiasaannya kalau minyak enjin yang masih elok ni, dia berwarna macam warna-warna kuning jingga macam tu lah. Tapi disebabkan minyak tu dia bekerja dalam enjin, setiap kali dia akan terbakar, lama kelamaan dia akan bertukar berwarna hitam. Tapi kalau kuantiti minyak korang tu dah berkurang, berwarna hitam legam macam tu kan, dah berkilat, maksudnya memang korang dah kena tukar lah minyak enjin korang. Yang kedua pula, enjin kereta korang tu meragam. Contohnya macam bunyi bising lah, bunyi macam bunyi ketukan dekat enjin korang tu. Minyak enjin ni dia sebenarnya bantu untuk membuatkan enjin korang tu bekerja dengan senyap. So bila minyak enjin ni korang tak tukar, itu yang bunyi bertukang tu, sebab dia dah tak boleh nak bekerja dengan baik lah. Kalau korang tak tukar minyak enjin korang pun, ia akan tingkatkan penggunaan bahan api korang. Bahan api tu petrol lah. Bila korang tak tukar minyak enjin, ini menyebabkan komponen enjin kereta korang perlu bekerja dengan lebih keras daripada biasa, sebab minyak tu dah terlalu kotor lah. So korang dah dengar kan, fikir-fikirkanlah, renung-renungkan. Kalau korang pakai kereta, korang nak servis, korang sayangkan kereta korang, roger kita orang. Transmatic Automotive Section 15 Shah Alam.